hari ini kita dikejutkan dengan tindakan biadab seorang menteri yang telah campur tangan dalam urusan imigresen. Mengikut maklumat awal, pihak imigresen telah menahan seorang wanita warga China daripada memasuki Malaysia. Menteri Pelancongan yang juga ahli Parlimen Bintulu, Datuk Seri Tiong King Sing, secara jelas telah menggunakan kuasanya untuk menyerbu masuk ke Dewan Ketibaan KLIA tanpa pas keselamatan. Beliau kemudiannya bertindak memarahi polis bantuan dan juga pegawai imigresen supaya wanita warga China yang ditahan di KLIA tersebut dapat dilepaskan. Mengikut rekod, ini adalah kali ketiga menteri tersebut melakukan perbuatan yang sama. Kalaulah Menteri Asyik sibuk campur tangan dalam penguatkuasaan undang-undang, jadi untuk apa undang-undang dan peraturan diwujudkan?